Pati akan bela nasib semua rakyat. Dan kita mau orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban, orang Kadazan anggap Pati ini, ini Pati yang menetapkan agenda baru bagi rakyat Malaysia. This is the Party of the future. This is the Party for all Malaysians. This is the Party that's going to rule this country justly, wisely for all Malaysians. Ini Parti Rakyat Malaysia. Ini Parti yang akan bela nasib orang Melayu, Cina, India, Iban dan Kadazan. Kita harus menang. Kita mesti selamatkan rakyat. Kita mesti selamatkan ekonomi kita. Kita mesti menentang rasuah. Kita mesti menentang kezaliman. Kita mesti pastikan